Nantikan drama Nusyus Berkiblat Cinta, lakonan Fikri Ibrahim dan Emma Maimbong akan datang Ramadan ini di Astoria. Skrip oleh Rozi Rashid, diarahkan oleh Hadis Omar dan diterbitkan oleh Masyik All Star United Sdn Bhd. Antara pelakon lain yang turut terlibat dalam drama ini adalah Nadir Nasar, Syaza B, Sabi Sadi, Dayana Roza, Yaya Maimbong, Ako Mustafa, Mak Wan, Azna Hamid, Datuk Jalaluddin Hassan dan ramai lagi. Sinopsis dan tarikh tayangan bagi drama ini masih lagi dikemaskini. Berikut merupakan biodata dua orang pelakon di dalam drama ini. Fatimah Rohani binti Ismail atau lebih popular dengan nama Emma Maimbong, dilahirkan pada 27 Mac 1992 di Kuala Terengganu dan kini berusia 30 tahun. Anak kepada pasangan Ismail Embong dan Yatimah Zainab. Bapanya berbangsa Melayu manakala ibunya berketurunan Scotland. Berketinggian 1.55 cm, anak ke-9 dari 11 adik-beradik ini mula aktif dalam dunia hiburan sejak tahun 2012. Merupakan pelakon dan seorang model. Pemegang trofi pelakon TV wanita popular di Anugerah Bintang Popular Berita Harian ke-29, Ratu Telenovela dan pelakon wanita profilit di Anugerah Telenovela 2017 serta pelakon filem wanita popular di Anugerah Bintang Popular Berita Harian 2017. Bapa Emma adalah seorang pelukis dan beliau juga mengikuti jejak langkah bapanya mempunyai bakat dalam lukisan. Beliau banyak membuat sumbangan seni beliau sendiri yang dipamerkan di galeri keluarga mereka sendiri yang dikenali sebagai Galeri Seni Maimbong. Mendirikan rumah tangga dengan juruterbang Muhammad Syazli Azhar pada 20 Februari 2020. Hasil perkongsian hidup, mereka telah dikurniakan seorang bayi lelaki bernama Sherik Gabriel, mempunyai lebih 5.1 juta pengikut di Instagram miliknya. Ahmad Fikri bin Ahmad Ibrahim atau lebih dikenali dengan Fikri Ibrahim, dilahirkan pada 16 April 1994 di Citra, Kedah dan kini berusia 28 tahun. Pelakon berkulit sawo matang ini seorang yang begitu mementingkan pendidikan meskipun dalam masa yang sama sibuk membina nama dalam dunia hiburan. Merupakan graduan Diploma Komunikasi Massa Pengiklanan dari Universiti Teknologi MARA UiTM Shah Alam. Kemudian menyambung pengajiannya di peringkat ijazah sarjana muda dalam jurusan yang sama. Sebelum bergelar selebriti, Fikri menyara kehidupannya dengan bekerja di kedai Dobi selama setahun. Kerjayanya bermula selepas dinobatkan sebagai pemenang tempat ketiga dalam program Lawak Solo 2016. Selain sebagai pelawak, Fikri juga merupakan seorang pelakon dan pengacara. Meskipun pada awalnya dikenali sebagai pelawak, namun akhirnya bakat Fikri lebih menonjol sebagai seorang pelakon, terutama apabila terbabit dalam drama rantaian fenomena Hero Seorang Cinderella dengan memegang watak sebagai Noah Farizam. Mempunyai lebih 1.1 juta pengikut di Instagram miliknya. Jadi inilah antara senarai nama dan umur sebenar dua orang pelakon di dalam drama ini. Kalau ada info yang kurang tepat, korang boleh komen kat bawah.